Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Maha Mulia Perduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Bolkiah bulkiah Muazzaddin wa Daulah, Ibn Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin, Sultan dan Ibn Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan Yatutama Yun Sokyol, Presiden Republik Korea kerajaan dan rakyat Republik Korea bersempena dengan National Foundation Day negara tersebut. Kebawah duli Mahamudia Perduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muazzadin Waddaulah, Ibn Al Marhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Kharifuddin, Sultan dan Ibu Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan Yang Utama Frank Walter Steinmeier, Federal President Republik Persekutuan Jerman. Dan Tuan Yang Utama Olaf Scholz, Chancellor Republik Persekutuan Jerman, Kerajaan dan Rakyat Republik Persekutuan Jerman sempena dengan Day of German Unity. Status harian normal baru COVID-19, satu kes berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan maklumkan 199 kes dilaporkan sembuh. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 85.4% bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun ia mendapat 3 dos vaksin 61.5% liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini ia mendapatkan 3 dos vaksin 78.5% Sembilan Memorandum persefahaman MOU antara Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan KPSB dengan beberapa institusi pengajian tinggi luar negara ditandatangani pada Majlis Kesyukuran Graduan sempena Majlis Convocation ke-12. Penandatanganan MOU akan meningkatkan lagi kerjasama dan perkongsian pengalaman terbaik antara KPSB dengan institusi-institusi pengajian tinggi serantau. Majlis berlangsung di Dewan Plenari Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Hadirin berhormat pihin Undangan Khatib, Datuk Perduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Bandarudin bin Pengarah Datuk Perduka Haji Awang Osman, Menteri Halih Ehwal Agama, Menandatangani bagi pihak KUBSB, Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Rais KUBSB. Kerjasama yang dijalin meliputi pertukaran pelajar dan kakitangan, penerbitan, penyelidikan, pengajaran dan bidang-bidang yang memberi manfaat kepada kedua-dua belah pihak. juga diadakan penyampaian anugerah akademik kepada 16 pelajar terbaik dalam program masing-masing dan diselanjurkan penyerahan wakaf tarbiyah daripada graduan. Laungan bacaan dikir bagi memperingati kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus bergema di semua masjid, surau dan balai badat di seluruh negara. Malam tadi, rombongan Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi mengadakan majlis sempamanya di Masjid Universiti Brunei Darussalam. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah yang dipimpin oleh Yang Berhormat Pengiran Datu Seri Setia Syamhari bin Pengiran Datu Peruka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Acara diteruskan dengan bacaan dikir Assalamualaikum dan dikir Bishahrin Bersempena Hari Antarabangsa Warga Emas Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM mengadakan majlis membaca surah yasin dan tahlil bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli Atramat Mulia Putu Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis berlangsung di Kubah Makam Diraja Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Hadir berhormat Datu Seri Setia Wang Haji Nazmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Bacaan Surah Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Awang Abdul Hassan bin Haji Angkis, Guru Ugama Terlatih. rombongan seterusnya ke Masjid as salehin Jabatan Perdana Menteri, bagi majlis doa kesyukuran. Majlis dimulakan dengan sembahyang Fadu Asar as berjemaah dan diteruskan dengan baca ratib al-atas, doa kesyukuran, doa Allah peliharakan sultan dan doa menghindar dari wabak COVID-19. Kampung Sungai Besar, Serdang dan Sungai Belukut memilih calon ketua kampung kemarin juga diadakan Majlis Pengundian dan Pemilihan Calon Ketua Kampung Belimbing. Di Masjid Serdang diadakan pengundian dan pemilihan calon Ketua Kampung Sungai Besar, Serdang dan Sungai Belukut. Hadir Awang Misli bin Haji Abdul Karim, pegawai daerah Brunei dan Muara. Calon tunggal bagi jawatan tersebut, Awang Haji Zaini bin Haji Awang Damit, 58 tahun mendapat 145 undi. Dan bagi kesempurnaan majlis pengundian dan setuju Sementara itu, di sebelah petang, dua calon bertanding bagi Majlis Pengundian dan Pemilihan Calon Ketua Kampung Belimbing di Gerai Mofakat Tasik, Serubing. Calon yang dipilih Awang Haji Daud bin Jihan, berusia 58 tahun, mendapat 496 undi. Manakala Awang Haji Hassan bin Jinal, 59 tahun, mendapat 21 undi. Sementara itu, 91 orang penduduk Kampung Labi 2 Mukim Labi daerah Blight mengundi bagi pemilihan calon ketua kampung berkenaan. Hadir Awang Muhammad Yasin bin Haji Ahmad, pemangku pegawai daerah Blight. Calon yang dipilih Awang Muhammad Nur Azri bin Haji Abdul Mustafa, berusia 31 tahun, menerima 70 undi. Thank you. Fiesta di Lamunin selama tiga hari yang berakhir esok mempromosikan produk pertanian terutama hasil jualan buah-buahan tempatan. Acara diadakan bermula pukul tujuh pagi hingga lima petang di bangunan amas semasa kampung Lamunin, daerah Tutong. Fiesta dilancarkan oleh Awang Ajmin bin Haji Meludin, pemangku pegawai daerah Tutong. Dianjurkan buat kali kedua oleh perusahaan amas Lamunin dengan kerjasama Majlis Perundingan Mukim dan Kampung Lamunin, antara pengisiannya pelepasan riadah berpasikal sejauh 34 km menuju ke Tasik Merimbun bermula dan berakhir di bangunan Amas Samasa Lemunin diikuti pelepasan riadah mendaki trail Bukit Kota. Lebih 20 pengusaha tempatan daripada mukim dan kampung serta penduduk sekitarnya menyertai fiesta Raja Buah Durian sudah setentunya menjadi pilihan pengunjung di samping jualan pelbagai jenis buah dan sayur-sayuran tempatan. Antara harapan kami ialah um, untuk supaya para belia dan penduduk kampung Lembun ini bergiat aktif uh, dalam uh, menghasilkan produk-produk, uh, terutama produk pertanian dan produk-produk yang lain untuk sama-sama menyenangkan ekonomi uh, secara diri masing-masing dan untuk uh, mengukuhkan ekonomi uh, pemilih masing-masing. Juga didakan pameran fotografi daripada Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam serta jualan produk mukim dan kampung perkenaan. Minum kopi atau lebih sinonim dipanggil mengopi memang tidak asing lagi. Tetapi apa yang menarik tentang kopi atau mengopi ini? Haji Azizi Ahmad ada laporannya. Strong. Sweet. Filter kopi. Energy. Unique. Rich. Trend mengopi dalam kalangan masyarakat di negara ini tidak boleh dipertaikan lagi. Lihat sahaja jumlah kedai kopi yang kian bertambah saban hari seperti cendawan tumbuh selepas hujan. Kebanyakan kedai kopi pula diusahakan oleh anak-anak tempatan terutama belia. Menariknya kedai kopi mereka mempunyai konsep yang unik dengan menawarkan cita rasa kopi yang pelbagai. Ini menjadikan kopi minuman pilihan pada setiap masa. Sama ada mereka mau minum Uh, sama ada pagi ataupun petang, siang ataupun malam sebab uh, bagi saya kopi itu mengeluarkan aroma yang menyenangkan ianya sedap diminum dan ianya juga memberi kita uh, tenaga kepada si peminum Kita kopi ini masa ini it's a necessity lah ataupun keperluan macam saya uh, menggunakan intermittent fasting yang menggunakan kaedah puasa dalam diet ataupun lifestyle bagi menghasilkan kopi yang berkualiti setentunya memerlukan seorang barista mahir untuk membancuhnya dengan resipi dan teknik tersendiri. Kopi berkualiti akan menjadi pilihan ramai terutama peminat kopi. Kebiasaan orang order latte, uh, americano, flat white, cremato tapi uh, if ada uh, uh, my coffee shop uh, mostly orang order Eye blind Uh, cheese latte, mocha cheese Yang itu something yang kami invent lah Kami invent sendiri, we mix uh, cheese and coffee Untuk uh, menangkap peminat-peminat cheese sana lah My favourite one is Kenya lah, Kenya beans So Kenya ni gives you memberikan kemanisan di dalam black coffee nya Jadi kalau eh, espresso, kami ikut juga trend Tapi kami ambil specialty lagi lah For example, yang kami ada uh, Late. Seiring dengan tumbuhnya perusahaan kopi di negara ini, ia bukan sahaja memberikan banyak pilihan kepada masyarakat, terutama pencinta kopi. Malah menunjukkan bagaimana pengusaha kopi berdepan dengan tren dan permintaan terhadap minuman kopi buatan anak tempatan. Haji Haziz Ahmad untuk Berita RTB Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam mengadakan perkemahan pengakap sempena Hari Perdamaian Sedunia dan Kemasyarakatan. Perkemahan di Taman Peranginan Sungai Liang di daerah Belait itu disertai oleh 30 orang ahlinya. Hadir Muhammad Arif bin Haji Abdul Hadi, Timbalan Ketua Perserujaya Persatuan Pengakap Negara Brunei Darussalam. Antara aktiviti yang dikayahkan termasuk penanaman pokok dan kempen kebersihan. Aktiviti dianjurkan dengan kerjasama Persatuan Pengakap Daerah Blight dan dikendalikan oleh Pasukan Pengakap Sungai Liang. Lebih 500 pek bubur kacang hijau diagih-agihkan oleh Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam bersempena sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terdahulu diadakan kerja gotong royong penyediaan bubur kacang di kawasan Balai Ibadat Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam. Penyerahan pek bubur diserahkan kepada para wakil belia masjid, pengiran muda Abdul Malik Kampung Tungku dan orang ramai di kawasan berkenaan. Aktiviti merupakan usaha berkebajikan anjuran kelab belia masjid berkenaan dengan kerjasama Persatuan Pengakap Daerah Brunei dan Muara. Lembaga Tabung Amanah Pekerja mengisytiharkan dividen simpanan TAP dan SCP untuk tahun kewangan berakhir 31 Mac 2022 pada kadar 2.50%. Tabung Amanah Pekerja TAP maklumkan dividen pada tahun kewangan 2021-2022 telah pun dikreditkan ke dalam akaun para ahli TAP dan SCP pada hari Ahad 2 Oktober 2022 para ahli boleh mendapatkan penyata akaun dengan menggunakan perkhidmatan dalam talian TAP e-amanah melalui www.tap.com.pn ataupun melalui kios e-info TAP. Maklumat lanjut mengenai penggunaan perkhidmatan dalam talian e-amanah bagi ahli-ahli TAP, hubungi pusat panggilan TAP di talian 238 29, 29 semasa waktu bekerja ataupun melalui email us at tap.com.pn. Pusat Penderman Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha Jabatan Perkhidmatan Makmal pada masa ini kekurangan bekalan semua jenis darah. Dalam sama-sama membantu -sama meningkatkan bekalan darah di negara ini, orang ramai yang ingin menderma darah boleh berkunjung ke Pusat Penderman Darah mulai pukul 8 pagi hingga 11.30 pagi dan 1.30 petang hingga 3.30 petang pada hari-hari bekerja sahaja. Pusat Penderman Darah juga akan mengadakan kempen derma darah seperti yang tertera. Tempahan slot derma darah melalui aplikasi BloodCard bagi kempen derma darah adalah sangat digalakkan. Mak Lanjut hubungi Pusat Penderman Darah seperti yang tertera. Sukan Golf Amal Pusat Ehsan 2022 selama tiga hari menutup tirainya dengan penyampaian hadiah di Klub Golf Pantai Mentiri. Kejohanan dijuarai oleh Awangku Muhammad Syakir bin Pengiran Haji Ali. Penyampaian piala pusingan dan hadiah disempurnakan oleh berhormat pihak Datu Raja, Major General Besar Datu Perduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dianjurkan oleh Pusat Ehsan Al-Amirah al, al Hajah Mariam dan disokong oleh Persatuan Singapura Seruhan Jaya Tinggi Republik Singapura di Negara Brunei Darussalam, Kejohanan menarik minat lebih 200 pemain golf. Pusat Promosi Kesihatan Kementerian Kesihatan dengan kerjasama Glen Eagles Pusat Perubatan Jelodong Park JPMC mengadakan acara Brunei Run 2022 sempena Hari Jantung Sedunia 2022. Acara berlangsung di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin, Bandar Sri Begawan semasa program Bandar Kuceria. Menyertai acara yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awam Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar Menteri Kesihatan, juga menyertainya beberapa menteri kabinet serta timbalan menteri. Bermula dengan sesi senam robik dan diikuti pelepasan acara wakaton sejauh 5km. Acara diadakan bersempena sambutan Hari Jantung Sedunia 2022. Acara juga disokong menyokong inisiatif PN on the Move jabaran 20 bilion langkah bersama yang bermula 1 Oktober 2022 sehingga penghujung tahun ini. Juga diadakan pertandingan larian sejauh 20 km sempena memperingati 20 tahun penubuhan Grand Eagles JPMC pada 15 Julai 2002. Dua kategori dipertandingkan iaitu kategori lelaki dan perempuan. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua selaku pengurus Lembaga Pengarah Glen Eagles JPMC. Kementerian Kesihatan menganjurkan kejohanan futsal Piala Menteri Kesihatan 2022 bagi kalangan pegawai dan kekitangan jabatan-jabatan dan bahagian-bahagian di bawah Kementerian Kesihatan dari keempat-empat daerah. Kejohanan berlangsung di Dewan Gerak Badan Bolkiah Garrison. Terdahulu diadakan perlawanan persahabatan antara pasukan menteri kesihatan dengan pasukan setiausaha tetap Kementerian Kesihatan. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar Menteri Kesihatan. Pasukan Jabatan Perkhidmatan Kesihatan muncul Johan selepas mewaskan Pasukan Jabatan Perkhidmatan Kejururawatan dengan jaringan 5-1. Tempat ketiga dimenangi Pasukan Jabatan Perkhidmatan Perubatan setelah menundukkan Pasukan Hospital Penginat Isteri Hajah Mariam Temburong.